letak orang ni dalam mesin. Habislah orang ni. Tak tahulah jadi apa ni. Mesti jadi bola golf ni. Ah, sudah. Sudah. Jangan kata orang jadi bola golf. Okey, tengah proses eh. Dia tengah proses nak tukar orang ni eh. Dia ni showman eh. Sudah. Orang ni jadi bola golf, guys. Ah! Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan main game Escape the Golf Course OB. Di mana hari ini kita akan pergi belajar main golf. Tapi dalam OB ni, tempat yang Horangi nak belajar main golf tu kan, dia ada sesuatu lah yang akan berlaku. Jadi nak tahu apa yang akan berlaku, jom kita tekan play. Mari. Ini dia. Cerita dia. Hi Iza. Hi Iza Malaysia. Hi ni. Okey ni Horangi. What a beautiful day to play a game of golf. Hari yang baiklah untuk main golf hari ni. Okey, jadi jom kita main golf. Hi semua. Hi Iza. Hi DXY Yen 25. Hi Princess Aisyah. Hai, cantiknya, handsome-handsome semua. A ball man. Kenapa orang ni jadi bola? What are you doing here? You are not supposed to be here. Dia kata, kenapa awak dekat sini? Awak tak sepatutnya berlaku dekat sini. Datang sini. You can call me Tom. Nama dia Tom. Hi Tom. I'm Horangi 99. Nama saya Horangi Tom. And what on earth happened to you? Kenapa awak jadi bola, Tom? The manager has gone crazy. He turns every visitor. Weh, manager dia ni sumpah manusia datang main golf ni jadi bola. Alamak, orang ni tak nak jadi bola. How did you end up? I managed to escape his factory. Oh, dia berjaya lari daripada kilang manager golf ni lah. You should leave now. Kita kena lari, guys. Kita kena lari, guys, sekarang. Alamak, tak boleh lari. Oh well, I guess I will just play golf. Alamak, manager tu dah tutup pagar. Aduh, first time dapat je. Oh, ramai yang first time hari ni. Hi DX Yin. Hi Princess Aisyah. Wah, ramai first time eh. Wow, alhamdulillah rezeki. Orang ni puasa ke tak? Fanny the artist, mestilah orang ni seorang lelaki wajib berpuasa. Kalau perempuan dia ada cuti-cuti dia kan. Orang ni puasalah, mesti wajib puasa penuh. Apapun, jom guys, kita pun dah ready. Jom kita teruskan lari daripada kawasan golf ni. Okey Danish. Okey, jom. The manager made this golf ball evil. Oh, manager tu buat bola golf tu jadi jahat. Don't touch them. Jadi kita jangan pegang bola tu. Okey, jom semua, let's go. Hora intro sudah lah, Jim. Eh, cantiknya baju The Fanatic The Artist ni. Wow, siap pakai ni eh, topeng eh. Okey, ini macam mana ni? Okey guys, hati-hati. Op, jangan terkena ni minyak aku, orang yang rasa yang warna hitam ni. Mana golfnya? Tak main pun lagi golf. This golf cart are malfunctioning. Oh, kereta buggy ni dia macam rosak dia, sebab tu dia sekejap mengundur, sekejap ke depan. Try. Okey, kita jangan kena mengelak lah. Hi DXYEN25, apa khabar? Zah, tati Zah. Okey. Okey, dia macam ni je, simple je. Semua boleh. The funny the artist. Terbaiklah Jim, come on lah Jim. Dicey, Dicey, come on. Dicey, cepat. Terbaiklah. Hebatlah. Okey, jom. Ush, apa benda ni? What is that thing? Apa benda ni, Tom? Tom, ni apa benda ni? Try not to go. I've seen that before. The manager has been making mutant golf ball. Dia buat golf, bola golf manusia yang jadi raksasa tau. He using them to take over. Wow, jahat betul manager golf ni. Dia nak menguasai dunia ya. Jadi jom kita teruskan. Izzat Malaysia, suruh tunggu. Boleh Izzat? Izzat dekat mana? Izzat dekat level 2. Kita tunggu kat depan-depan sikit. Okey, sekarang ni kita kena lalu dekat atas ni, dekat kawasan apa ni, katak ni. Nasib baik dia tak jelir lidah dia. Okey, terbaik. Wow, terbaik. Oh, kita kena masuk dalam warna putih ni ke? Okey, kita tunggu Danish. Danish ada lagi seorang tu. Come on Danish. Allah, terkena. Aduh. Okey. Mana Danish? Princess Aisyah, Danish. Jom Danish. Jom. Kita masuk ke dalam kawasan warna putih itulah. Alright, jom. Kita masuk. Okey. Kita dah masuk dah sekarang ni. Allah, terkena. Princess Aisyah, hati-hati.
Okey, op. Okey, yang ni kena lompat-lompat ni. Op. Op, okey, kena lompat-lompat. Oh, lepas juga akhirnya. Wish, ini bukan golf dah ni. Ini meriam tau. Ha, okey. Hop. Okey, kena hati-hati. Lajim, hati-hati, lajim. Op. Okey, lajim, hati-hati, okey. Timing adalah segala-galanya, okey. Lepas dah. Kena panjat eh, kena panjat. Okey. Aura say my name. Hi, XX Princess Aisyah X. Ah. Ini kapal lah. Oh, kita naik dalam kapal lah tadi. Ui, ada buaya kat situ. Okey, hati-hati semua. Okey, lompat. Ah, baru stage number 7 eh. Okey, op. Ah! Sotong ke tu? Dia boleh gerakkan tangan dia lah. Okey, hati-hati. Kita kena tunggu. Op. Okey. Yo, terbaik. Wah, Fanny the artist tunggu. Cantik baju Melayu dia. Okey. Hop. Yeah, dah sampai. Come on. Zah. Lajim. Come on. Ada ramai lagi dekat belakang tu. Come on, come on, come on. Danish, awak boleh buat Danish. Funny the artist. Yelah Jim, saya sudah sebut nama awak lah Jim. Baguslah Dayan. Macam mana semua? Anda semua dah ada tinggal puasa tak? Ini dah masuk hari ke-11 tak silap orangnya. Kalau orangnya salah, betulkan orangnya kat ruangan komen ya. Alright, jom. Kita teruskan lagi. Ini level 8 eh, baru level 8. Okay, from this point, you are going to actually play golf to open that gate. Wow, kat sini baru kita main golf. But before that, go grab yourself a golf ball from this dispenser. Okay, jom, baru kita main golf. Kita kena ambil bola dalam ni lah. Golf ball dispenser, macam mesin lah. Okay, alah, dapat warna biru. Make sure to use the right momentum when hitting the ball. Okay, okay Tom. Step on the green circle to start golfing. Okay, jom. Kita akan mulakan. Okay. Kita main golf ni, okay. Timing adalah segala-galanya. Oh, macam mana ni? Macam mana nak control ni? Oh, kena klik kat sini, okay. Up. Masuk. Wow, masuk, guys. Wow. Guys, masuk. Izzat. Izzat, boleh tak Izzat? Izzat pukul betul-betul sampai masuk. Pandai juga orang ini main golf. Wow, ada lagi. Okay, kita dah sampai checkpoint. For this next stage, okay. Okay, ni kita kena main golf lagi lah. You are going to need to time your hit with the alligator. Wow, kita kena pukul bola golf tu terkena dekat alligator. Dekat button tu. If you see the alligator mouth open, then that is your time. Okay, bila buaya tu buka mulut, nampak button, kita terus boleh pukul lah. Jadi kita kena ambil dulu. Okay. Okay, dia tak buka lagi. Okay, buka. Alamak, salah. Okay. Tak kena. Dia tutup mulut. Lambat. Lagi sekali. Okay. Kita kena peka kat sini. Okay. Okay. Ha. Up. Yeay. Woo. Kena, guys. Lidah dia ada button. Okay, terbaiklah. Danish Izzat. Dah, eh? Alright, Princess Aisyah belum? Boleh? Come on, orang ni boleh. Awak pun mesti boleh. Boleh tak tu? Izzat, boleh tak Izzat? Okay, jom kita terus dulu ke depan. Ada lagi dekat sini eh. Alright. Okay, kita kena buat macam mana ni? Oh, kita kena tunggu timing lah. Okay. Oh, kita kena tunggu pagar tu tutup. Okay. Lepas. Tak lepas. Okay, akhirnya berjaya juga. Wow, banyak kali percubaan juga untuk orang yang melepasi. Berjaya juga akhirnya. Okay. Woop. Agak mencabarlah. Take time to shoot. Yes. Funny the artist. Memang susah. Part ni paling susah lah tadi. Okay, kena hati-hati. Okay. Lepas. Jom. Hi, Skina. Hi, apa khabar Skina? Susah juga kat situ. Okay. Jom kita teruskan lagi. Op, ada barrel. Hati-hati. Op. Okay. Op. Terkena kah? Ya Allah, susah jugalah hobi ni. Dia tak senang jugalah. Dia mencabarlah, challenging. But satu sesuatu yang sangat seronok sebenarnya. Op. Lepas ke ni? Okay. Lepas. Okay, masih lagi. Okay. Ini macam mana ni? Kena pukul kat warna merah ni. Okay. Masuk tak masuk? Tak kena masuk? Tak masuk? Tak masuk! Masuk air. Ya Allah, susahnya lah main golf dengan ada OB ni. Okay, tolonglah masuk. Tolonglah masuk. Wow, masuk.
Alhamdulillah masuk juga. Oh kat sini eh. Okey hati-hati. Oh ada benda ni ke? Okey tak ada eh. Oh boleh ke lepas ni? Okey boleh lepas. Agak mencabar juga lobby ni. Tom, for this course you need to shoot the ball into that hoop. Oh kita kena masukkan bola dalam lubang yang bulatan tu. Okey jom. Agak mencabar tapi kita akan cuba buat yang terbaik. Okey. Fanny the artist dah masuk ke? Ui, Fanny the artist ni power eh main golf. Okey. Masuk. Yeay! Woohoo! Masuklah guys, lepaslah. Jom kita gelongsor. Woo! Hebat jugalah kita ni. Okey. Sekarang ni Horangi berseorangan diri, ramai lagi dekat belakang, jadi tiba masanya untuk kita tunggu dulu yang lain-lain dekat belakang tu datang dekat stage 15 ni. Kita tunggu terlebih dahulu. Okey, nampak gayanya semua dah sampai. Princess Aisyah pun dah sampai. Jadi jom kita teruskan perjalanan kita. Uish, kenapa ni? Bola putih ni kenapa? Alamak. Jangan kata bola putih ni akan uish, kena lari. Guy, lari. Up. Oh, kenapa orang yang mati? Ah, guys, lari daripada bola putih tu. Tidak. Ada penumbuk. Ush. Dahsyat. Oh, okey, kita kena naik kereta ke macam mana ni? Oh, jangan terkena. Okey, hati-hati. Ah! Ui, bagi tu terpelanting. Wow! Susah betul. Ah, the black guy. Panggil saya Fayyad. Hi, Fayyad. That was close. Itulah. Hampir. So, what now? Apa yang kita kena buat sekarang, Tom? All I see is that cross on the floor. Huh? Cross on the floor? Awak betul-betul ke? I will go stand on it. Maybe it will open something. Okay. Jom kita tengok kita berdiri dekat stand tu. Sama ada dia akan buka sesuatu. Tom, wait. Tom, tunggu. Alamak, Tom ni degil lah. Apakah itu? No! Ah, inilah dia manager! Tom! Weh, dia pukul Tom! Tom! Weh, masuk ke? Hebatlah! Weh, jahatlah manager ni! Dia nak jadikan manusia sebagai bola golf! Tidak! Jangan jadikan Horangi bola golf! Tidak! Lari, guys! Lari! Semua lari daripada manager yang tak betul ni! Allahu Akbar! Okey, sekarang ni kita dah termasuk dekat bawah tanah lah. Di mana... Have fun down there. Wih, manager ni jahat betul lah manager. Dia gelak jahat eh. This is bad. Ya, ini sangat teruk. Who was that guy, Tom? Siapa tu, Tom? Adakah itu yang manager yang awak maksud? Is the manager. He brought us down to his evil factory. Jadi sekarang ni kita berada di kilang manager tersebut lah. We need to get out of here. He's coming for you. Alamak, takut ni. Okay, jadi sekarang ni kita berada dalam kilang manager tersebut. Jadi, Fayyad the black guy. Cantik eh, baju the black guy. Jadi Fanny, Aisyah, Daisy, Danish, jom kita teruskan. Mara, let's go. Hati-hati semua. Okay, lepas. Wow, besar guy kilang dia. Memang besar. Mari Danish. Okay, ni macam mana ni? Okay, kita kena pijak. Ya Allah, Raya kena ingat ke kena lompat atas bola tu? Rupanya atas ni guys. Atas treadmill. Ada bola lah. Ya Allah, susah juga dekat sini. Okay. Dekat sini kita kena tunggu masa. Timing. Okay. Alright, okay. Timing adalah segala-galanya dekat sini. Okay. Hati-hati. Okay, lepas. Apa pula bola hijau tu? Okay. Lepas saya setakat ni. Alright, ini dia. Ball machine. Kita dah sampai dekat ball machine. Orang ni pun tak pasti apa benda dekat sini. Wow, what is that? Apa benda kah itu? That is the ball machine. This is where the manager turns people into golf ball. Jadi dekat sini lah proses di mana manager tu jadikan manusia menjadi bola. I will go check it out. Orang ni janganlah. Orang ni, don't go near it. Ya Allah, kenapa orang ni pergi? Allah, tidak. Surprise. Alamak, manager tu dia dah buka dah mesin. Say hello to my shrink ray. Jahat betul lah manager ni. Tidak. Dia nak ubah orang jadi bola. Grow shrink. Tidak. Alamak, mesin tu dah bergerak. Takut orang ni. Tidak. Orang ni jadi kecil, guys. So small. Manager jahat.
lah ni. Dia colik orang ni. Dia letak orang ni dalam mesin. Habislah orang ni. Tak tahulah jadi apa ni. Mesti jadi bola golf ni. Ah, sudah. Sudah. Jangan kata orang jadi bola golf. Okey, tengah proses eh. Dia tengah proses nak tukar orang ni eh. Dia ni showman eh. Sudah. Orang ni jadi bola golf, guys. Ah! Guys, sekarang orang ni orang ni jadi bola golf, guys. Oh, Fanny jadi bola warna hijau. Orang ni jadi bola warna biru. Aduh. Okey. Sekarang ni memang kita jadi bola golf lah. Jadi menarik. Oh, orang duk rekod ke? Ha, ya, saya Skina. Ha. Okey, hati-hati, ya Allah. Ini jadi bola ni susah juga ni. Op, op, kita kena kontrol. Op, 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 op. Ah! Agak susah jugalah dekat sini. Okey. Bila part jadi bola ni, ah! Ya Allah, jadi bola ni susah kan? Bola kan dia bergerak kan bila tempat mendatar. Okey, kita kena break lah. Okey. Hati-hati. Op, op. Okey, kita break dulu. Op, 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 op. Ah! Terkena juga. Ya Allah, susahnya lah dekat situ. Okey, break dulu, break dulu. Okey, go. Okey, kat sini kita break dulu. Okey, op, op, break dulu. Op, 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 break dulu, break dulu, break dulu, break dulu. Okey. Op, break dulu. Op, op. Oh, ada laser. Okey. Op, okey. Op, steady. Op, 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 op. Ada penumbuk tu. Op, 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 op. Ah! Okey. Op, op. Okey. Ah! Ya Allah, nak sampai dah. Guys, susahlah guys. Dekat part bola ni sangat susah eh. Op, ah. Tak ada siapa pun yang berjaya lepas lagi kat sini. Agak mencabar jugalah dekat sini. Okey. Op, okey. Kat sini dah lepas. Okey, kita break dulu. Okey. Op, hati-hati. Ya Allah. Op, op, op. Okey, go, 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 go. Op, kat sini laser. Hati-hati, break, break, break. Go, go. Wuh. Agak mencabar jugalah. Op, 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 op. Okey. Okey, ni macam mana ni? Hop. Ah, terjatuh. Ya Allah, susah betul eh. Okey, kat sini memang agak mencabarlah. Op. Okey, lagi sekali orang ni tak tahu berapa percubaan dah orang yang cuba. Tapi, op. Alamak, alamak. Op, okey, kita kena lompat. Okey. Op, okey. Ah, dia boleh lompat. Ah, okey. Ah, okey. Oh, okey. Kita lompat untuk ke belakang eh. Ah, oh, kena masuk ke dalam ke? Ah, la ilah. Orang kita salah. Okey guys, agak mencabarlah juga sebenarnya hobi ni. Okey, tak lepas-lepas lagi sekarang ni. Okey. Kena hati-hati guys. Alright. Oop. Oh, dia cat. Okey. Go. Oop, okey. Nasib baik ada laser. Okey, go. Oop. Fayat, orang ni pun tersendiri tak lepas lagi Fayat. Allah. Okey. Go. Hop. Hop. Okey. Boleh ke ni lepas? Hop. Ya, ini agak mencabar. Okey. Lepas juga akhirnya kat situ. Ya Allah. Mencabar guys. Dekat situ cukup mencabar. I see a van over there. Ha, itulah orang ni pun nampak van dekat situ. But there a golf cart blocking the way. Ha, itulah ada buggy ni. Kereta golf ni yang kecil. I need to find a way to push those golf cart out of the way. Okay, jadi kita kena cari jalan untuk tolak benda ni lah. Macam mana nak tolak ni? Okay, tekan button lah. Okay. Okay. Ha, tekan button. Ah, alright, dah. Boom, dia tumbuk. I'm a green ball. Okay, jom. Jom semua. Alright, terbaiklah. Okay, jom. Sekarang ni semua tak tahu mana satu dah orang ni sekarang ni. Semua duk ikut je sekarang ni. Okay, jom. Okay, hati-hati ada asap. Oop. Ya Allah. Okay. Tommy kena ikat lah, guys. Tommy kena ikat, guys. Okay, tunggu, tunggu. Asap, asap. Break dulu, break dulu. Orang ni tak tahu siapa bola sebelah orang ni. Tak nampak karakter. Okay, hati-hati. Okay. Okay, lepas. Alright, Tommy. There you are. Ah, Tommy. Eh, Tommy pula nama dia Tom. Thank goodness you are safe. Ah, Tom, jangan risau. Actually, kami semua selamat. You need to help us get out of these cages. Jadi, kita kena tolong manusia-manusia yang telah berubah jadi bola ni. Be quiet, eh, manager ni kata. Dia tengah tengok TV eh. I'm trying to watch a TV. Hey, manager jahat ni. Siapa tak apa, kita balas dekat dia. Okay, ni macam mana ni? Okay, kita kena lalu kat belah sini ke? Oh, oh, straight je. Oh, agak menakutkan jugalah ya. Okay, hop. Woo. Agak takut juga. Okay, kita kena masuk van lagi sekali. Okay. Eh, manakah yang lain-lain? Oh, yang lain-lain kat depan lah ke? Okay, kita terus mari ke depan dulu. Woo. Agak mencabar jugalah hobi ni sebenarnya. Okey. Lepas dah. Okey, ni apa benda ni?
Oh, ni dia manager tu. Ya Allah, di dekat mana-mana mesti ada manager ni tau. Allah, you again? Aish. We meet again, Tiny. Aduh, apa lagi awak nak? Manager, see, so you escape my factory? Yes, kita orang berjaya. Let me go. Let all of us go. Lepaskanlah kami. Kami ni manusia. Dia tengah berfikir. Okay, manager jahat dia tengah fikir. Fine. I will let you go. Okay, dia nak lepaskan kita. Okay. If you can make it through all these traps. Alah, kacang je lah manager. If you succeed, then I will let you go through the exit. Okay, jadi kita nak sampai dah dekat exit and free the others. Okay, nasib baiklah manager ni dia bagi option dekat kita lah. Jadi, jom. Okay, kena hati-hati kat sini. Oh, okay. Okay, dia kena lompat. Benda ni tajam tau. Ini kalau... Okay, hati-hati. Op. Ya Allah, takut. Op. Okay. Satu lagi, satu lagi. Okay. Oh, berjaya exit, guys. Okay. Mana exit dia? Okay, dah. Ah, dah tertutup dah pagar tu. Eh, ini bukan exit lah, guys. Guys, testing chamber, guys. Kita kena scam. Aduh, kena scam dengan manager tu. Aduh. Now, where is the exit? Ah, mana exit dah sekarang ni? Aduh, sudah. Apa jadi sekarang ni? Allahuakbar, ini dia bola golf gergasi. Ah, tidak, dia sedut orang ni. Ah. Aduh, okey guys, sekarang kita termasuk dalam badan raksasa ni ya sebenarnya. Allahuakbar. Aduh, memang susah jugalah hobi ni. Okey, ramai lagi dekat belakang tu. Jadi orang ni nak tunggu dulu beberapa orang lagi sebelum orang ni meneruskan perjalanan. Okey, selepas menunggu, nampak gayanya ada dua orang je. Fanik dengan orang ni je yang dah sampai dulu. Nampak gaya yang lain ada masalah dekat belakang tu. Jadi kita teruskan dulu Fanik. Jom. Okey, hati-hati Fanik. Ya Allah, dalam badan apa ni? Allah, ni macam mana ni? Fanny, ni macam mana ni Fanny? Okay. Oh, dia kena lalu kat tengah ke Fanny? Okay, ni macam mana ni Fanny? Oh, kena lalu situ Fanny? Ya Allah, mencabarnya. Oh, Fanny. Okay, Fanny hati-hati. Oh, kita dah lah bola. Oh, hati-hati. Oh, agak mencabarlah. Orang rekod ke saya? Ya, saya Irfan rekod. Ah. Okay, hati-hati. Ada tulang pula kat sini. Ya Allah, besarnya lah bola gegas. Alah, terkena. Agak mencabar jugalah hobi ni sebenarnya. Okey, hati-hati. Op. Okey, hati-hati. Op, okey. Okey, lepas juga akhirnya. Woo! Ya Allah, ada exit pula kat sini. Okey, Fanny dah kat depan Fanny, tunggu orang ni. Nampak gayanya hobi ni susah sebab ramai yang kat belakang tak lepas lagi. Allah, kita termasuk dalam... Orang ni minta maaf lah. Nasib baiklah bulan puasa korang tak makan kan. Maafkan orang ni. Okay, Fanny, kita dah keluar daripada bola tu. Jadi kat mana ni pula? Okay, Fanny. Fanny, jom Fanny. Kena naik bukit ni Fanny. Fanny, kena mengelak Fanny. Fanny, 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 Fanny mengelak. Okay, nasib baik tak ada kena. Allahuakbar. Allah, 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 Allah. Lepas. Chat lah saya. Orang ni tak dapat chat tengah main Hazim Darwish. Okay, what is this? Apalah pula ni kat depan ni Fanny? Dekat situ dia tulis do not drink. Jangan minum. Jadi kita tak boleh minum lah ni sekarang ni. I should definitely drink. Kenapa lah orang ni degil? Orang ni puasa, orang ni ya Allah nak minum juga. Sudahlah, tak tahulah apa akan jadi. Cure? Oh, macam rawat lah. Okay, adakah kita akan jadi manusia? Okay, tolonglah jadi manusia. Alamak. Allah, tolonglah jadi manusia. Tolong jadi manusia. Tolong jadi manusia. Tolong jadi manusia. Jadi orang ni balik. Oh, kenyang Adakah orang ni jadi manusia semula? Yay! Orang ni jadi manusia semula. I'm not a golf ball anymore. Alhamdulillah, dah tak jadi golf ball anymore. I'm big again. Yes, kita dah jadi besar semula. Kita dah boleh larikan diri lah daripada tempat ni. Ini dia manager jahat tu. Dia buat perangkap yang besar dekat sini. Dia nak buat apa pun orang ni tak tahulah. Banyaknya bola manusia yang dia nak jadikan bola. Any last word before I drop you into this evil potion? Jahat betul lah manager ni. Manager ni memang jahat. Please, let us go. Bebaskanlah saya, bang.
Abang manager, never. Soon you will be become my monstrous minion so I can take over. Ui, jahat lah manager ni. Memang jahat lah. Okay, kalau nak main golf jangan datang sini. Oh no, I need to save them. But how? Macam mana kita nak save diorang semua ni? Ah, itu dia. Kita dah ada cure kita. Obat cure. Kita letak je dalam tu. Horangi, go! Wah, stop! Horangi jadi hira. Horangi semua-semua. Tom! Sabar Tom, Horangi akan selesai. You again? Yes. Ini Horangi. Help, you need to get us out of this machine. Sabar Tom, Horangi akan cari jalan. Don't worry guys, I have the cure. Ha. Jadi sekarang ni tibalah masanya untuk menyelamatkan semua manusia jadi bola tu, jadi manusia yang betul. You got to be kidding me. Ha, habis. Kita dah cure dah. Ha. Habis jadi warna biru dah. Ha, yes. Jadi obat dah. Okay, diorang dah jadi manusia dah. Ha, mesti jadi manusia dah. Kita tengok. Yeay, Tom! Awal jadi. You are not getting away with this manager ni. Jahat betul lah manager ni. Exit. Oh, tu exit. Tom, pergi keluar dulu. Jom kita keluar daripada tempat ni. Wish, apa yang berlaku ni? Ah! Tidak. Ada raksasa tu. Tidak. Ah! Orang kena larikan diri lagi sekali. Ah! Okey, kita kat mana ni? Okey, sekarang ni. Oh! Oh, kena lari. Ya Allah, orang. Ah! Susah betul lah, guys. Okey, macam mana ni? Okey, orang kena lari laju ni. Oh! Alamak, alamak, kena fokus, kena fokus. Okey, tak boleh pandang belakang. Bola tu tengah mengejar orang ni. Oh! Apa orang ni tak pasti apa benda yang meletup dekat belakang tu. Oh! Okey. Oh, okey. Hati-hati. Emergency lift. Okey, ini dia. Kita tarik. Ah, emergency lift. Apa kabar laku ni? Op! Lenyek terus, guys. Lenyek, guys. Terus lenyek, guys. Okey, adakah kita dah berjaya keluar sekarang ni? Oh, belum lagi. I see you. You have managed to escape my mutant golf ball. Yelah, bang. Abang manager. Very well. I will just finish you off with one last game of golf. Ada lagi, guys. Game on. Jomlah. Game on, ya. Hai, Darwinas. Ya Allah, jahat betul manager ni. Allahu Akbar. Okay. Jadi ni van broken. Jadi kita kena pecahkan stand on each. Okay. Ah, kita kena letak kat sini lah. Okay, biar van ni okay. Oh, ah, orang ini lambat. Ah, okay, kita kena letupkan. Okay, okay, okay. Target kat sini. Okay, dia pukul. Oh, okay. Alamak, tak terkena pula. Alamak, tak terkena, guys. Okay, satu. Okay, okay. Pukul. Oh, okay. Letup. Okay. Oh, terbaik. Ah, mati pula. Aduh, okay. Satu lagi, satu lagi van kita kena letupkan. Fanny, jom Fanny. Cepat Fanny. Okay, target kat sini, okay. Keluar dulu. Okay. Okay, bolehkah berjayakah kita? Oh, okay. Berjayakah kita? Okay. Berjaya. Yes. Okay, itu je jalan keluar. Nampaknya inilah jalan keluar dia sekarang, van ni. Aduh lagi kan, panjang mobil dia. Wow. Ini dia, ball machine tu. Oh, dah meletup, guys. Wah, kita berjaya letupkan mesin ball ni. Wuh, meletup terus. Ah. Boom, mabislah meletup. Kita tengok apa yang berlaku. Oh, pagar dah terbuka. Yeay, kita boleh bebas ni. Oh, manager ni dah makin marah eh. Dia makin marah. Not fair. You are supposed to be dead by now. Ha. Apa yang tak adilnya? Awak tu yang tak adil lah, bang manager. You know what? I will just kill you with my own hand. Jahat betul lah manager ni. Dia tak puas hati apalah. Ya Allah. Guys, lari. Guys, lari. Op. Op, lari. Ui. Jahat betul. Allahu Akbar. Uish. Okay. Okay. Guys, kita kena lari, guys. Alamak. Jahat betul. Hai, RP Darwinas. Orang ni betul-betul fokus ya. Cepat. Kena lari, kena lari. Ya Allah, dia hancurkan. Allah. Eh, tapi dia bukan hancurkan. Dia buka untuk kita lari ni. Ah, kita dah berjaya dah. Nak berjaya dah. Lari dah. Nak lari dah. Nak lari dah. Okey, dah buka pintu. Yeay. Woo. Habis terkena manager tu. Allah. Oh, kuat juga manager ni. Ah, pecah. Ah, sudah. Habis dia jadi bola, guys. Weh, manager jadi bola. Allahu Akbar.
eksplosif habis meletup. Kelakar lah dia punya OB ni. Dia ada storyline which is very good lah. Oh, letup habis. Musnah Gov ni. I sure hope orangnya 99 is okay. Yeah, orangnya okay-okay saja, Tom. Okay, adakah kita dah habis? Okay, belum lagi eh. Okay, belum lagi. Ada lagi beberapa rintangan di depan sana. Okay, hi Hazim Darwishi. Okay, nampak gayanya ramai juga yang kat belakang. Okay. Okay, kita kena lepas tu jambatan ni. Okay, nak sampai dah ni. Okay, nak sampai dah ni. Ya. Kita kena fokus kat sini. Ini macam mana ni? Okay. Ya. Okay, dekat sini lari laju. Oh. Yeay! Sampai dekat park. Orangi, you made it. Yes. Mesti Orangi berjaya punya. Thank goodness you are okay. Alhamdulillah. Okay, thanks again for saving us back there. No problem. I'm glad all of that is over. Yes. Orangnya lega sangat. Who want hot dog? Saya. Tapi saya puasa. Hot dog man. This one on the house. Wow, hot dog man ni belanja terbaik ah. Hey, orangnya. Hi Steve. Apa khabar Steve? What's up Steve? Wow, lama betul story dia. Wanna watch a movie with... Hey, ini adalah ni lah. Yang cerita yang OB yang movie tu. I heard there's a new dinosaur movie premiering. Ah yes guys. Oh dia sambungan. Tapi kita dah main dulu yang movie tu. Yelah betul lah, kita dah main dah yang cinema OB tu guys. Wow, it's very interesting. Wow, kita dah berjaya guys habiskan ini the batch. Tak dapat pun. Dapat odok je. Okay lah guys, orang ni rasa sampai di sini saja untuk video kali ini. Orang ni minta maaf yang mana yang baru masuk, orang ni tak dapat tunggu. Sebab ramai orang nak ke depan kan. Apapun kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka semua. Bye bye.